Biryani ayam masak merah by Dona Ali. Alamak. And then and dalcha. This is ayam masak merah, which is chicken sambal tomato sauce with the biryani. Today we have this today. Friday 15th of March. Jumaat ni. Power. Apa lagi lah sis Dona kau nak masak ni? Alamak. Mi Bandung. Susah betul nak dapat kedai-kedai masak mi Bandung yang sedap. Kat mana lagi? Dekat Jurong West lah. Street 42. Street 42. Block 414. Jurong West. This Saturday and Sunday. Mi Bandung. Puasa. Kalau nak makan pun boleh. Kalau tak nak, bungkus lah. Bawa balik boleh makan sahur. Apa lagi nak tunggu macam biasa. This Ramadan, we open daily from 3 PM to 8 PM. Sis Dona punya mie Bandung. Over Alamak. Tak boleh angkat. Kau tengok. Aduh, macam-macam ada. Mesti nak ada pecah telur, ada udang. Kalau nasi kau baik, dapatlah daging kat dalam mie Bandung tu. Alamak. Jurong West, Saturday and Sunday. Block 414. Street 42. Sis Dona spoil for choice lah. Alamak, bungkuskan satu. Nak makan nanti untuk sahur. Okay, terima kasih. Datang tau. See you there, kat Jurong West. Semua dah habis. Dah kosong, dah habis. Semua dah habis. Everything is all gone. Tinggal ni je. Left this one. We just finish our breakfast. Okay, thank you all. Terima kasih kepada anda semua yang telah support. Where ni ada lagi? Habis. Wendy pun kata dah habis. Dah kering gelontang. All gone. Thank you all for your support. All the limpa habis. Telur ikan habis. Apa lagi? Botok-botok habis. Biryani nasi je tinggal ni je eh. The rice only left like that. All finished and gone. Okay, for this weekend. Alamak. This weekend, Friday will be the same. Macam tadi, the video I already posted out. Penuh Sarat Barat. So please come early. Mostly all of them pack and go back. Semua pack bawa balik. Saturday pada hari 6 ni. This Saturday apa yang kita ada? Mi Bandung. Alamak. Mi Bandung this Saturday. Dan juga kurma daging. Alamak. Kurma daging. Beef kurma. And mi Bandung. Bandung noodle. Very very nice. Okay. It's very shock. So special for this Saturday and Sunday at 414 Jurong West Street 42. Thank you all. Terima kasih. Wendy, bye-bye. Bye. Bye. Habis eh? Habis solang. Solang. Bye. Kita buka gini je. Botok-botok. Alam pedang goyan. Rendang. Telur mata. Dengan dendeng. Dengan tamu-tamu undangan kita, Cik Zubi, Bu Hadi, anak-anak, ada barang-barang, makan berkulit.